Assalamualaikum, Yoshmina. Apa khabar semua? Harapnya semua dalam keadaan yang baik, sentiasa dimurahkan rezeki dan diberikan kejayaan di dunia dan di akhirat. Okey, hari ni kita nak borak pasal part yang kedua pula, analisis poin yang cukup penting apakah yang telah berlaku dalam manga Boruto 2 Blue Vortex chapter yang pertama. Kalau untuk dalam video part yang pertama, aku lebih fokuskan dekat karakter Uchiha Sarada, Sasuke dan juga Mitsuki. So untuk dalam video kali ini pula, aku hanya akan fokuskan untuk karakter Nara Shikamaru, Konohamaru, Himawari dengan Team 10. Manakala insyaAllah untuk dalam next video, aku akan borak pasal karakter Kawaki, Boruto dengan Code. Jadi tak apa melengahkan masa, jom kita start sekarang. So first of all, kita akan borakkan dulu pasal Hokage yang terbaru iaitu Nara Shikamaru. Secara jujur aku tak terkejut sangat pun bila telah direvealkan Shikamaru sebagai Hokage ke-8, disebabkan bagi aku dalam situasi macam ni Shikamaru antara karakter yang paling layak untuk menjadi seorang Hokage. Tapi dalam masa yang sama aku rasa ada je karakter lain yang layak untuk menggalas tanggungjawab sebagai seorang Hokage. Antaranya yang paling layak iaitu Haruno Sakura yang merupakan salah seorang anggota tim 7 dan dia juga merupakan anak murid Hokage ke-5 iaitu Tsunade. Malah dengan skill dan IQ yang Sakura ada, aku rasa dia merupakan calon yang terbaik nak dibandingkan karakter-karakter yang lain. Dan selain dari itu, Hatake Kakashi dengan Tsunade juga merupakan antara calon yang terbaik untuk kembali menjadi seorang Hokage. Tapi last dalam chapter pertama Boruto 2 Blue Vortex, kita telah pun direvealkan yang Shikamaru telah menjadi Hokage ke-8. Manakala Konohamaru pula sebagai orang kanan Hokage dan sekaligus menjadikan Konohamaru sebagai pilihan utama untuk menjadi pengganti andai terjadinya perkara buruk terhadap Shikamaru. Jadi melihat feedback fandom berkaitan pasal Shikamaru sebagai Hokage ke-8, aku nampak ada yang bersetuju Shikamaru menjadi pengganti Naruto dan ramai juga yang tak bersetuju. So bagi pandangan aku, ada beberapa sebab tahu kenapa Shikamaru telah pun dilantik sebagai pemimpin Konoha. First, disebabkan Shikamaru mempunyai pengalaman yang cukup banyak dan dia tahu selok-belok pekerjaan sebagai seorang Hokage sepanjang beliau berkhidmat sebagai penasihat dan orang kanan kepada Hokage ke-6 dengan Hokage ke-7. Malah dalam situasi yang darurat dan Konoha perlu mencari pemimpin yang baru dalam masa yang singkat disebabkan diorang sedang berhadapan dengan ancaman yang cukup berbahaya iaitu ancaman Code, dan diorang perlu memburu dua orang yang dianggap pembelot iaitu Boruto dengan Uchiha Sasuke. Jadi diorang perlu melantik seseorang yang sudah mempunyai pengalaman dan mempunyai ciri-ciri yang boleh memimpin desa Konoha iaitu Nara Shikamaru. Cumanya meskipun Shikamaru merupakan antara karakter yang paling bijak dekat Konoha, tapi based on kekuatan telah pun terbukti yang Nara Shikamaru merupakan Hokage terlemah dalam sejarah dunia shinobi. Percaya ataupun tak, dengan ancaman yang diorang sedang hadapi sekarang ni iaitu Boruto dengan Code, Konoha memang totally bergantung atas kekuatan Kawaki dan Shikamaru memang tak boleh nak buat apa-apa andai kata beliau perlu melindungi Konoha dengan sertai pertarungan, melainkan dia hanya mampu untuk mengaturkan strategi dan beri arahan berdasarkan situasi semata. Silap-silap kan, tentera Code tu pun Shikamaru payah nak handle. Aku bukannya nak rendah-rendahkan kemampuan Shikamaru tau, tapi inilah hakikatnya, yang mana kalau kita nak bandingkan dengan Hokage yang lain, diorang semua mempunyai kemampuan yang tersendiri untuk terlibat dalam pertarungan dan melindungi Konoha andai Konoha diserang dengan ancaman yang cukup besar. Sebagai contoh macam Namigazi Minato, dia tak akan teragak untuk turun ke medan pertarungan dan dia mempunyai summoning jutsu untuk berhadapan dengan ancaman level-level biju. Manakala Hashirama Senju, beliau mempunyai kemampuan Mokuton yang cukup dahsyat dan Hiruzen mampu menggunakan kesemua elemen untuk menyerang dan dia ada summoning jutsu juga. So kiranya kesemua Hokage sebelum ni mempunyai reputasi yang cukup baik dan mereka mempunyai gelaran melambangkan kehebatan mereka. Tapi lain pula untuk Hokage ke-8. Bukti yang paling jelas kita dapat tengok semasa dalam chapter 65, Shikamaru dengan mudah je telah ditangkap oleh Code dan dia tak terdaya untuk melakukan apa-apa pun. Walhal pada masa tu Code masih lagi belum memadamkan limiters kekuatan beliau. Tambahan tak lupa juga, dengan kemampuan bayang yang Shikamaru ada, kemampuan tersebut seakan tak berguna untuk berhadapan dengan Code maupun Boruto. Jadi kalau korang tanya aku, maybe aku lebih prefer Haruno Sakura untuk dinaikkan menjadi seorang Hokage nak dibandingkan Shikamaru. Tapi aku
percaya sangat, mesti ramai yang tak bersetuju dengan pendapat aku. Mesti ramai yang cakap, Sakura tu beban lah, Sakura tu useless lah, tak kuat pun kan. Tapi reputasi Sakura tu dia memang antara yang terbaik lah nak dibandingkan karakter yang lain. So, pendapat korang macam mana pula? Komen dekat bawah. Manakala untuk karakter Konohamaru pula yang telah menjadi orang kanan untuk Hokage, bagi pendapat aku ni merupakan langkah kanan untuk Konohamaru menjadi Hokage seterusnya, disebabkan sejak dari kecil lagi Konohamaru mempunyai impian ingin menjadi seorang Hokage. Secara jujur kan, sejak dari dulu lagi kalau ikutkan Konohamaru mempunyai potensi yang cukup besar untuk menjadi seorang shinobi yang sangat hebat seperti atuk beliau iaitu Sarutobi Hiruzen. Malah Konohamaru juga merupakan penerus legasi untuk Hokage ketiga. Jadi bagi aku, pemilihan Konohamaru sebagai orang kanan untuk Hokage ke-8 merupakan pilihan yang sangat tepat, meskipun based on kekuatan Konohamaru sebelum time skip agak mengecewakan dan agak meragukan. Tapi aku harap sangat Masashi Kishimoto dengan Ikemoto tak mempersiakan bakat yang Konohamaru ada, dan hopefully akan ada perkembangan yang positif lah untuk karakter Konohamaru sepanjang time skip dan menjadikan karakter dia lebih kuat dibandingkan sebelum ni. Lagi-lagi Naruto kan adalah idola ataupun rival untuk Konohamaru menjadi seorang Hokage. Jadi dengan berita pasal kematian Naruto, mungkin boleh jadi faktor utama untuk Konohamaru menjadi lebih kuat pada masa akan datang. Seterusnya kita akan borak pula pasal tim 10 dan juga Himawari, yang mana kita dapat tengok Chocho telah pun membantu untuk sparring dengan Himawari, dan diorang sendiri mengaku Himawari dah banyak improve dari segi kekuatan dia. Cumanya untuk tim 10 ni aku tak ada apa sangat lah nak borak kan. Tapi lain pula untuk karakter Himawari, dan ada beberapa poin yang cukup penting telah pun ditunjukkan berkaitan pasal karakter Himawari, yang mana akhirnya telah pun terjawab. Rupanya Himawari juga turut terkesan akan kemampuan Omnipotence. Tapi apa yang menariknya dekat sini, kelihatan Himawari seakan tak terpengaruh sepenuhnya akan kemampuan tersebut. Dengan Himawari yang dicakap dalam hati dia kuat mengatakan Boruto tak bersalah, dan dia dapat rasakan Boruto hanya ingin melindungi Naruto dengan Himawari, dan dia percaya sangat yang Naruto masih lagi hidup. So kiranya meskipun Himawari turut terperangkap akan kemampuan Omnipotence, tapi bukannya 100% Himawari terkesan akan kemampuan tersebut. Sama juga macam karakter Sasuke, walaupun dia juga terperangkap akan kemampuan Omnipotence, tapi disebabkan Sasuke yakin apa yang telah dikatakan oleh Sarada, jadi Sasuke pun percayakan Boruto, meskipun dia terasa seakan ada beban yang cukup berat untuk memaksa Sasuke tidak percaya akan perkara tersebut. Jadi disebabkan hal ni, aku percaya sangat walaupun buat masa sekarang ni semua orang terpengaruh akan kemampuan Omnipotence kecuali beberapa karakter, tapi ianya masih boleh dilawan bergantung atas kesedaran yang ada dalam diri sendiri. Sebagai contoh, aku dapat rasakan mungkin Shikamaru boleh terlepas dari pengaruh Omnipotence disebabkan beliau merupakan karakter yang sangat berjaga-jaga dan dia sering menganalisis situasi sebelum membuat keputusan. Dan kita dapat tengok kemampuan daya memikat Eda pun Shikamaru seakan boleh lawan walaupun agak susah. Malah tak mustahil tim 10 pun akan berpihak dengan Boruto atas faktor Himawari ataupun Sarada berjaya untuk meyakinkan mereka tentang Boruto. Lagipun Shikadai merupakan kawan baik untuk Boruto lebih dari karakter lain. Jadi sudah pasti satu hari nanti Shikadai akan rasa curiga dan dia dapat tahu bila melihat perwatakan ataupun ciri-ciri yang ada dekat Boruto lebih dari Kawaki. So apa yang aku nak cuba sampaikan kat sini, 100% Shinjutsu Omnipotence sebenarnya mempunyai kelemahan, yang mana berkemungkinan teknik tersebut tak mempengaruhi hati ataupun memori seseorang itu sepenuhnya. Jadi aku rasa sampai sini je lah kot video kita untuk kali ini. Bagi pendapat korang macam mana pula? Komenlah dekat bawah.